Pada sidang sama, Datuk Seri Idris Harun memberitahu pihaknya akan terus memantau penubuhan pusat tahfiz bagi memastikan pihak pengurusan tahfiz mematuhi peraturan dan syarat yang telah ditetapkan oleh kerajaan negeri. Melaka kini mempunyai sejumlah 29 sekolah tahfiz dan hanya 9 daripadanya mendapat kelulusan kerajaan negeri untuk beroperasi, sementara 12 lagi masih dalam proses pendaftaran dan 8 lagi belum berdaftar. Dalam masa sama, beliau turut melahirkan kebimbangannya mengenai penularan da'iyah Daesh di pusat-pusat tahfiz. Namun kerajaan negeri menerusi pihak berkuasa agama akan sentiasa memantau semua sekolah tahfiz, khususnya yang tidak berdaftar, bagi memastikan tiada sebarang pengaruh Daesh menular di Melaka. Kalau pusat-pusat ini tidak diberikan panduan yang jelas oleh pihak berkuasa, termasuk Jabatan Agama Islam, Majlis Agama Islam dan juga kerajaan negeri sendiri, takut-takut nanti anak-anak ini akan terdorong dan merugikan negara di masa hadapan. Jadi saya cadangkan tadi secara rapat supaya adun-adun yang berhormat pantau sebarang bentuk pertumbuhan pusat pelajaran Al-Quran di dalam Dewan Undangan Negeri masing-masing.